أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله كتاب ملاكا لغن بجاء أم الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين <تصفيق> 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 الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل Wahdina ilah suratik al-mustaqim, Rabbi yasir, ولا تعسر, Rabbi tamibil kair, ولا حول, ولا قوة إلّا بالله العلي العظيم. Ama ثم Alhamdulillah. Thulhamdulillah. Tama-tama dan selamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dengan izin Allah, Allah masih panjangkan umur kita lagi sampai malam ni. Dan baiknya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah masih kurniakan kita nikmat yang paling agung, iman dan juga Islam. Dan jangan tinggal berdoa kepada Allah agar Allah tetapkan iman, Allah tetapkan Islam. Sampailah suatu masa nanti kita semua akan pergi meninggalkan dunia ini yang pastinya. Amin ya rabbal alamin. <coughs> yang saya muliakan tuan imam seterusnya barisan pengurusan Masjid Al Muhajirin seberang jaya. Muslimin muslimat, mukminin mukminat, tuan-tuan guru, alim ulama. Ustaz-ustaz, ustazah-ustazah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sehat no semua tuan-tuan. Alhamdulillah. Sebelum kita pergi lebih lanjut macam biasa tuan-tuan, jangan lupa untuk berniat i'tikaf. Nawaitu li'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Dok lelok. Sandak-sandak lelok. No? Takut tuan-tuan terlajak lena sat bukan Bukan ajak lena, takut terlajak. InsyaAllah kita akan sambung pengajian kita 40 hadis pilihan Yang mana kita berhenti pada muka surat yang ke-15 Sebenarnya dah habis dah tajuk ni Yang mana kita menyentuh berkenaan hadis Nabi yang menyatakan tentang memberi salam Pada bulan lepas kita dah settle lah sebenarnya hadis ni iaitu berkenaan dengan salam yang mana sebenarnya benda tu kecil ringan tapi dia punya impak tu besar bagi salam daripada orang yang mudi boleh jadi relax daripada orang yang stres boleh jadi ringan dengan hanya memberi salam bukan sekadar beri salam tu bermaksud kita kenal orang tak Bagilah salam kepada sesiapa pun walaupun kita tak kenal orang tu siapa. Dan Nabi sebut dalam satu hadis Usallim raqib alal al mashi. Bagilah salam bagi orang yang berkenderaan kepada orang yang berjalan. Dan Nabi ini menjadi kudwatun hasanah. Idola yang sangat baik. Sebab Nabi dia akan memulakan salam dulu tu nabi tu tu nabi yang mana diangkat menjadi habibullah kekasih Allah diangkat menjadi manusia yang paling teristimewa di sisi Allah tu pun nabi kalau jumpa para sahabat kalau jumpa orang dia akan mulakan salam Walhal waktu itu Nabi dah jadi macam Perdana Menteri. Dah jadi macam Gubernur lah waktu itu ketika mana di Madinah. So contoh yang sama kita boleh ambil jangan duk bagi salam hak orang kita kenal saja. Tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda kiamat nak dekat, tuan-tuan, salah satunya salam itu hanya diberi kepada orang yang kita kenal sahaja. Jadi mulia mulakan salam dengan kepada sesiapa pun yang mana kita kenal mahupun kita tak kenal. Yang tu. Dan apabila orang bagi salam kat kita, hukum dia wajib untuk kita menjawab salam. Dan gugur kewajipan tersebut dalam keadaan-keadaan tertentu. Yang pertama, bila kita duduk dalam keadaan sedang uh, membuang najis dalam bilik ayat. Orang bagi salam, Assalamualaikum, siapa kat dalam jamban ni? Ah, tak wajib jawab. Dan keduanya, ketika mana yang bagi salam itu golongan yang kafir. Bukan Islam. Ah, dua tiga hari ni dah duduk panas juga berkenaan dengan Kristian, tak Kristian apa semua perbentangan berkenaan dengan Ashabul Kahfi. Orang pun duk tanya saya, Ustaz, macam mana cerita Ashabul Kahfi ni? Saya kata tak sedut menyibuk lah. <laughs> Bagi kepada orang yang lebih alim bahas, kita duk kalut pasal apa? Kan yang tu. Bukan tak boleh nak kalut, boleh. Tapi jangan sampai kita nak cari sesuatu ilmu itu untuk nak tibai orang kita nak cari satu ilmu itu untuk dijadikan modal politik Itu tu yang tak cantik nak menuntut ilmu tu bagus cuma yang niat untuk menuntut ilmu tu kena jelas yang tu bukannya semata-mata nak tibai orang nak kata dekat orang ha yang tu tak comel yang tu tak comel baik dan ketika mana orang bukan Islam bagi salam dekat kita macam mana cara nak jawab contoh dia bagi salam assalamualaikum nak jawab macam mana Jawab sekadar wa'alaikum sahaja. No? Huh? Wa'alaikum sahaja. Tak perlu tambah wa'alaikumussalam. Yang tu kita sentuh dah pada bulan lepas. Baik, hari ini kita masuk pada hadis yang keempat. Ataupun tajuk yang keempat. Berkenaan dengan sifat malu. Sifat malu. Baik, muslimin muslimat dirahmati oleh Allah SWT. Allah menciptakan manusia ini ada dua jantina. Lelaki dan perempuan. Inilah jantina yang ada. Siapa yang duk kata jantina ada tiga, empat tu merepek. Ada dua yang kata, yang ni saya dilahirkan. Dua-dua jantina ada kat saya. yang tu merepek. Yang tu hanya mengikut hawa nafsu. Ada dua jantina saja Sama ada lelaki atau perempuan. Clear? dan dalam Allah menciptakan lelaki dan perempuan itu dia mempunyai perbezaan watak bukan sekadar watak saja tubuh badan pun berbeza tubuh badan ni nak habaq beza tak beza bermula daripada kulit pun dah beza dah sebab tu tuan-tuan tengok sabun untuk perempuan hak lain sabun pencuci untuk lelaki hak lain sabun muka untuk perempuan hak lain sabun untuk lelaki hak lain dia berbeza kelembutan, kehalusan, kemulusan pun berbeza. Dan orang tengok pula boleh tahu yang ni tubuh badan lagu ni orang lelaki. Tubuh badan lagu ni orang perempuan. Jadi ada perbezaan di antara kedua-dua jantina. Termasuklah malu. Malu ni pun sebenarnya tuan-tuan Allah kurniakan lebih kepada golongan wanita. Dan mudaratlah rosaklah sesuatu ummah bila sifat malu itu hilang bermula daripada kalangan wanita. Jelas noh? Yang tu. Baik, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diceritakan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala RA. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-imanu bi dhidd bid'un wa situna wa subah syu'batun bid'un wa situna syu'bah wal haya'u syu'batun minal iman kata nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam iman al iman iman itu bid'un dia ada cabang dia situ na syu'bah ada 60 cabang wal haya'u syu'batun minal iman dan malu itu merupakan salah satu daripada cabang iman tersebut. So kita mengaji malu sebahagian daripada iman yang selalu kita dengar ni. Yang lagi kita selalu dengar apa? An-nazafatu minal iman. Kebersihan juga sebahagian daripada iman. Yang tu. Jadi daripada 60 cabang tu, salah satu cabang iman iaitu malu. Clear? Jelas? hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Saya hurai. Dan hadis juga yang diceritakan oleh Abi Mas'ud Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud baru-baru ni khutbah Jumaat Menceritakan tentang Abdullah bin Mas'ud kan kalau ikut tajuk teks khutbah yang menceritakan sahabat yang bernama Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud ni orang dia kecil ya tuan-tuan, kuih kering. Sebab tu Nabi nak menunjukkan Islam nak menunjukkan kata Islam itu tidak dilahat oleh melalui tubuh badan. Bukan kata badan hak sado, badan ketak-ketak itu terbaik. Tak. Iman dan takwa itu yang menunjukkan kehebatan seseorang lelaki. Abdullah bin Mas'ud ni dia kecil pada suatu hari yang tuan-tuan kalau diingatlah cerita yang berkenaan dalam khutbah tu. Satu hari Abdullah bin Mas'ud ni dia nak pi cari kayu ranting untuk nak jadikan kayu sugi. Nak gosok gigi. Waktu duduk tengah-tengah langkah tu kaki dia, tengah langkah kaki, tengah langkah kaki. Pakaian dia terselak sebab angin mai kuat. Bila angin mai kuat nampak betih dia. Bila nampak betih dia tu tuan-tuan, sahabat-sahabat lain gelak. Depan Nabi ni Nabi duk ada waktu tu. Sahabat-sahabat duk gelak, Allah hai betih hang. Ha lagu lah bahasa kita. Kuruh keringnya hang ni gelak depa. Kan maka Nabi tanya pasal apa hang bergelak? Daklah ya Rasulullah tengok betih dia tu hadui sangat. Kan halus sangat. Maka apa kata Nabi? Walaupun betihnya tu kuruh timbangannya lebih berat yang sedang berada di syurga Allah. Subhanahu wa taala. Abdullah bin Mas'ud ini juga dikenali sebagai seorang sahabat Nabi yang pakar Quran. kalau tuan-tuan mengaji berkenaan dengan Quran, memang banyaklah sebut Abdullah bin Mas'ud ataupun diberi gelaran Abi Mas'ud itu. Katanya mimma inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwatil ula. Sesungguhnya di antara apa yang diketahui oleh manusia daripada kalam-kalam nabi-nabi terdahulu. Nabi kata apa? Ah ha, ni tuan-tuan kena faham ni betul-betul. Yang ni tuan-tuan serupa terkenal dekat kita. Kan serupa terkenal. Tadi tu imam baca rakaat pertama pun berasa kena ke saya. Tu imam baca rakaat pertama pun berasa kena. Ni tuan-tuan saya tegok. pertama saya tegok dari saya dan saya ajak tuan-tuan sekalian, jom kita bermuhasabah dengan apa yang kita mengaji malam ni. Tuan-tuan yang nak kitab ada kitab di depan ni. Boleh buka kitab. Baik. Sebab apa tadi Tok Imam baca orang pertama At-ta'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun Adakah kamu menyuruh orang buat baik? At-ta'murunan nasa bil birri Adakah kamu menyuruh orang lain buat baik? wa tansawna anfusakum sedangkan kamu lupa diri kamu dalam kita nak ajak orang buat baik kita ingat apa yang kita ajak orang maka kita buat benda yang kita ajak orang jangan kita tegur orang saja tapi kita pun tak buat kita ajak orang saja kita pun tak buat amaran Allah di dalam surah saf ayat 2 dan 3 ya ayyuhallazina amanu لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتنا الله اتقولون ما لا تفعلون وهاي orang yang beriman lima takulu nama la tafgalun kenapa kamu sebut kenapa kamu katakan perkara yang kamu tak buat kenapa Maka Allah menjawab kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Berdosa besar di sisi Allah. Orang yang cakap suruh orang tapi dia tak buat benda yang dia cakap tu. oh, yang tu takut tuan-tuan bila dengar tadi tu imam macam Allah. Tu imam pula dia buat lagu Bandar Bali lah pula tadi. Kan? Tu. Baik, maka Nabi kata ni kalam ni tuan-tuan, kalam serupa perliah Nabi kata apa? Idza lam tastahi fasna ma syita. Kalau seseorang itu tak ada malu, ikut dia lah nak buat apa pun. Ha sampai lagu tu. Masuk kata bila tak ada malu ni tak ada iman. Tak ada iman tak ada tasdiq. Tak ada kepercayaan kepada Allah, ikut hang lah nak buat apa. Ikut hang lah nak buat apa. Tuan-tuan kita ni duduk atas muka bumi. Kita ada pemilik bumi ni. Kita bukan boleh buat suka-suka hati. Kita ada nizam, peraturan. Kita ada hukum undang-undang yang telah ditetapkan oleh Allah. Kita bukan boleh buat ikut suka kita. Kita bayangkan contoh kita lah. Kita buat rumah bina rumah untuk jadikan rumah sewa. Kita tetapkan dalam tu dilarang penyewa dilarang ketuk paku. Dilarang cat bilik susuka hati. Tiba-tiba orang penyewa rumah kita, dia paku rumah, dia drill, dia gantung frame, dia cat bilik, dia ikut dia. Kita sebagai tuan rumah, apa kita rasa? Itu baru manusia, tuan-tuan. Bayangkan Allah, Rabbul Alamin, pemilik sekena alam. Tengok-tengok kita buat suka hati kita. Mau Allah Ta'ala tak kadang. Jadi orang yang buat suka hati tanpa mengikut apa yang Allah Taala perintahkan golongan tu mudah faham pagi golongan tak malu duduk atas muka bumi Allah. Golongan tak malu duduk atas muka bumi Allah yang tu. Cari dahulu lagi. An Imran bin Husain radhiyallahu an qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al haya la yati illa bi khair. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malu itu tidak mendatangkan sesuatu melainkan perkara-perkara yang baik sahaja. Tuan-tuan, tiga-tiga hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan ketiga-tiga hadis ini status dia sahih. Apa kata Nabi yang hadis yang terakhir daripada Umran bin Husain tu? Nabi kata apa? Malu ni tak ada benda lain main daripada dia, melainkan mesti perkara yang baik sahaja. Baik, dalam huraian dalam ketiga-tiga hadis ini, malu ni dia ada satu perasaan dalam hati. Yang mana kalau kita buat sesuatu perkara itu, pasti mendatangkan kecelakaan. Sama ada kecelakaan itu datangnya daripada amarah manusia, marah manusia, ataupun marahnya datang daripada Allah. Zaman ni, zaman muta, muta akhir, zaman kebelakangan ni, yang kita tak boleh nafi tuan-tuan, kita berada pada zaman fasa akhir zaman. Nak kiamat dah. Kan zaman yang mana nak kiamat mudah-mudahan tak tak sampailah fasa-fasa tu untuk kita. Kan mudah-mudahan pergi dulu pun tak apa. Kalau tuan-tuan sanggup nak tunggu kiamat, doa lah panjang umur sampai kiamat. Tapi lani pun cabaran lani pun pening dah. Kan zaman fitan, zaman yang penuh dengan fitnah. Tak tahu mana satu hak betul. Tuan-tuan buka lah ni televisyen ataupun tuan-tuan buka media sosial, kadang-kadang berita sampai kat kita tak tahu mana satu hak betul. Kita pula sampai-sampai share, sampai-sampai share, sampai-sampai share kat kita. Yang tu. Itulah dikatakan zaman fitan. Kan sanawatun khadda'atun, zaman yang akan berlaku berlalunya zaman-zaman khadda'atun yang akan menimbulkan huru-hara. Tuan-tuan, maka bila akhir zaman kita faham. Malu ditarik sikit demi sikit. Ataupun orang akhir zaman ni, sifat malu dia tu dah kurang. Tonton tengok nak. Ada kaitan nak dengan Nabi sebut, Yusiku ayati ala, ala zamanun la yabaqa minal islam illa smuhu. Ada kaitan. Nabi kata apa? Akan ditimpa ke atas manusia, umatku nanti Satu zaman yaitu la yabqa min al-islam illa ismuhu tidak ada apa-apa yang berbaki pada Islam itu orang Islam itu melainkan hanya pada nama saja Islam orang Islam dia akan ada malu dalam diri dia dan orang Islam itu tuan-tuan dia akan ada rasa takut dengan apa yang dia buat yang boleh mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala itu. Sebab itu bila disebut tentang sanawatun khadaatun tahun-tahun yang berlaku dengan penipuan dan tipu daya, benda yang pertama nabi kata apa? Pendusta itu dibenarkan. Pendusta itu dipercayai sebab apa dia berani, dia tak ada hilang. Dia tak ada perasaan malu dalam diri dia. Kadang-kadang orang buat salah ni dia tahu dia salah tapi sebab tak ada rasa malu maka dia terus melakukan kesalahan dia terus melakukan kerosakan malu sebab itu malu tu benda yang penting sebab tu nabi kata kalau tak ada malu dia akan buat ikut dia yang tu dan dalam huraian kedua pula sifat malulah yang boleh memelihara kehormatan diri dan menjadi asas di dalam perhubungan masyarakat dan kira bicara jual beli kalau orang tak malu ni tuan-tuan, dia tak peduli lah halal haram. Tak peduli lah. Dia tak kira lah makan rasuah. Rasuah pun rasuah lah. Ribak, ribak pun ribak lah. Ni buat terang-terang, buat ni. Pinjaman berlesen. Contoh lah contoh. Kukuk kenal tuan-tuan. Pinjaman berlesen. Interest 1% sebulan. Salah tak benda tu? Ribak, ya ribak. Tapi apa Tak malu. Tak peduli lah. Sebab itu malu ni dia punya, dia pegang kita. Dia guide kita. Dia pelihara kehormatan diri. Sebab tu Nabi kata apa? Iza lam tas tahi fas Kalau hilang perasaan malu, ikut dia nak buat apa? Tak peduli lah. Berkenaan apa yang dia buat yang tu tuan-tuan dan sifat malu ini juga akan melahirkan beberapa sifat lain iaitu sifat benar amanah mendidik bangsa menuju kemuliaan akhlak dan mengingatkan siapa yang terlupa dan menyedarkan siapa yang terlena seseorang akan berasa malu kalau dia tak maju seperti rakan-rakannya dan akan berasa bersalah mukanya manakala melakukan keburukan dan kedurjanaan Ni kalam tuan-tuan kalau tengok dalam kitab kita ada not, not, nota kaki. Sebenarnya kalam Sayyidatina Aisyah ni kalam yang sangat masyur. Uh, nak tengok orang kata Sayyidatina Aisyah ada 10, 10 perwatakan seorang yang dikatakan baik. Orang baik tu macam mana? Dia ada 10 benda ni kat dia. Kan kita memang duk mengaku kita baik tengok ada 10 ni. Eh saya ni orang baik ustaz. Ustaz jangan kata lagu tu kat saya. Okey. Kalau kita kata kita baik ada dak 10 ni kat kita. Ini kalam daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Yang pertama, orang baik pasti cakap benar. Cakap benar. Yang kedua, orang baik ni pasti jujur. Pasti jujur. Yang ketiga, orang yang kata baik ni lagu mana, pasti dia beramanah dengan apa amanah yang diberikan kepada dia. Dan tengok yang tiga awal tu, semua dekat-dekat sama. Benar cakap betul, betul, jujur, amanah. Clear? Yang keempat, saya tak payah lah tuan-tuan faham sendiri dah no. Jujur tu lagu mana, amanah tu lagu mana, cakap benar lagu mana tuan-tuan, tera belakang dah Kan ha? yang tu. Adapun yang keempat, orang baik ni pasti dia akan sambung hubung silaturrahim. Kalau orang baik, dia mengaku diri dia baik tapi kira duk gaduh dengan jiran tak berhenti-henti, terus mengaku diri hang baik. Kalau orang baik pasti dia akan cuba menghubungkan hubungan silaturrahim sama ada dengan jiran sama ada dengan adik-beradik belah mak, adik-beradik belah pak, sepupu, sepapak dan sebagainya. Yang tu. Dan yang kelima. Orang baik itu orang yang reti membalas budi orang. Itu orang baik. Balas budi balik. Contoh orang baik kita, apa yang kita kena buat? Balas balik kebaikan. Jangan pula orang buat jahat, kita balas jahat. Lepas tu kita kata dia jahat. Tapi tu hang balas balik jahat, hang tak jahat. Selalu orang lagu tu, dia buat saya dulu sebab tu saya balas balik. Habis tu kalau hang kata dia jahat, hang balas balik kejahatan. Apa beza hang dengan dia tak ada beza. Dia selalu kata kat saya, lepas tu hang, hang pun kata kat dia, "Halah dia dia kata dulu saya kata balik ya. So tak ada beza lah hang dengan dia, kata mengata. Tapi orang yang baik bila orang kata dekat dia dia balas dengan kebaikan. Malahan orang yang bagi budi baik kat dia, dia membalas budi kebaikan yang orang bagi dekat dia. Itu orang yang baik. Dan yang keenam, sentiasa melakukan kebajikan. Sama ada kemasyarakatan di masjid, di Orang kata apa? Ringan tulang. Nanti ya? Ringan tulang, rajin. Yang Dan yang ketujuh, orang baik pasti menjaga maruah jiran dia. Dia pasti menjaga arwah jiran dia. Tuan, tuan nanti kita akan sentuh juga bab jiran. Kan hal jiran. Antara tanda-tanda akhir zaman, tuan, tuan Manusia, orang tidak mengenali jiran dia. Tidak mengenali jiran dia. Kadang-kadang tak tahu siapa duduk sebelah muang. tak kenal. Obat tahun dah, lima tahun dah. Tak kenal siapa dia. Pun ada. Sampai tak kenal jiran pun ada. Tuan-tuan, orang yang baik sentiasa menyambung hubungan serta rahim Dan dia jaga maruah jiran dia. Dan yang ke-8. Orang yang baik juga akan menjaga maruah sahabat dia. Sahabat ni, tuan-tuan, bukan mudah nak cari. Kawan ni ramai. Sahabat sejati tu sikit. Bila kita dah jumpa, kawan yang baik ni jaga betul-betul. Antara nak kenai kawan baik tak baik nak kenal perangai dia macam mana pergilah bermusafir dengan dia pergilah bermusafir dengan dia contoh tuan-tuan ada geng satu geng grup WhatsApp empat orang lima orang nak tengok empat orang tu macam mana pergilah musafir dengan dia waktu tu baru keluar perangai dia lagu mana perangai perongoh dia perangai kedekut dia perangai pengotok dia semua keluar waktu tu perangai berkira dia Keluar ramai-ramai lima orang. Saat pergi time makan, orang lain banyak dia buat bodoh je. Yang isi minyak kereta pun dia buat-buat main handset. Tenang orang banyak pun cik. Dia buat keluar duit tapi dia last sekali. Cukup cukup cukup, cukup. Kawan yang ni duk buat keluar sepuluh, sepuluh, sepuluh. Apa yang kesia kata, empat puluh cukup lah. Oh, Allah baru nak bagi. Ha, tak apalah cukup dah aku empat Buat tu nak kenal lagu mana? Pim Musafir. Nak kenal kawan lagu mana? Pim Musafir. Boleh kenal. Dalam grup bolehlah. Ho, ha, ho, ha, ho, ha. keluar jalan. Boleh kenal lagu mana? Pohangai. Jantung. Tapi bila kita dah jumpa kawan yang baik. Jaga betul-betul. Kawan yang baik ni dia akan bersama dengan kita. Susah dan senang. Sahabat yang baik pula bukan manusia. Bukan di kalangan manusia. Kawan yang baik lagi adalah siapa? Al-Quranul Karim. Itu juga merupakan kawan yang baik. Yang tu kawan baik lebih daripada kawan kita. Quran. Baik tak baik? Baik tak baik tuan-tuan? Start mati sebelum kan, sebelum tanam lagi. Ni. Saya umpama kan lah. Kita meninggal. Waktu kita hidup. Tuan-tuan, semua kita rajin baca Quran. Sehari lima muka, enam muka kita dah baca. Dan kita beramal dengan apa yang kita baca. Mati-mati ni tuan-tuan. Datang seorang lelaki. Duduk atas kepala. Kita duduk terbaring. Yang kita tak pernah tengok muka dia. Hak orang lain main semua boleh tengok. Dia seorang tak boleh tengok. Dan orang tersebut akan duduk dengan kita sampai masuk dalam liang. Masuk dalam liang. Liang lahat. Tanam kawan kita kok mana pun dia baca talqin dia balik tak ada kawan yang boleh duduk tidur kat kubur tak ada tak ada seorang pun pernah ada tuan-tuan ambil kemah pasang kemah tidur tepi kawan baik tuan-tuan tak ada habis kan kami balik habis kuat pun kita buat tahlil baca yasin untuk dia tak ada tu je kan anak pun sayang pak macam mana pun tak ada tu je tak ada masuk kubur cukup tutup balik rumah tekan kalkulator tanah ayah 200 ribu Rumah sewa 8 biji, harga lah ni 350 darat. Ha tu anak. Dok kira. Okey kita laki bang. Kok, kok satu oh tak apa kita satu per dua. Kok satu per empat lah. Kita akan dapat lebih. Don't worry. Ha duk yang tu. Dok bergaduh. Tapi sahabat yang baik macam mana pun dia akan tinggal dekat tu je. Tapi Quran janji apa? Dia akan teman sampai kita masuk syurga Allah. Waktu kita dihisap tuan-tuan, hadis sahih. Hadis bersatus Hasan. Quran ni, dia akan mai jumpa Allah. Waktu ditimbangan ni. Dia kata apa? Ya Rabbi halih. Ya Rabbi Halli. Hiasilah dia maka Allah pun akan hiasi pembaca Quran dengan memakaikan tajal karamah mahkota yang penuh dengan kemuliaan yang Nabi kata apa mahkota yang dipakai ni hadis sahih mahkota yang dipakai terangnya lebih terang daripada cahaya matahari terang orang yang baca Quran di akhirat sana nanti tuan-tuan terang benderang dia kemudian Quran minta lagi kepada Allah Ya Rabbi zidhu. Tambah lagi. Takkan tajar saja. Takkan apa? Mahkota saja. Tambah lagi. Maka Allah pun tambah dengan hulatal karamah. Selendang baju yang penuh dengan kemuliaan. Tokang benderang. Bukan takat tu jatuh tuan-tuan. Quran minta lagi kepada Allah. Ya Rabbi irda anhu. Reda'ilah dia. Bila Quran minta reda'ilah dia. Allah tarikh fayarda anhu Allah akan meridai bila disebut fayarda anhu orang tersebut tarikh masuk dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala syafaat siapa? Quran tu Nabi sebut iqra'ul Quran fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabih bacalah kamu akan Quran Sesungguhnya Quran itu akan datang menjadi syafaat kepada orang yang baca. Betul. Dia akan follow sampai masuk. Pastikan kita masuk dalam syurga Allah. Tuan-tuan tahu tak? Dah masuk syurga Allah pun bukan berhenti takat tu. Tak berhenti lagi. Dia minta-minta kepada Allah lagi. Maka Allah akan nilai orang yang masuk syurga itu. Berdasarkan banyak mana yang dia baca. Lagi banyak baca, lagi tinggi tingkatan syurga yang dia duduk. Tuan-tuan tengok, tu yang kata best friend. Clear? Ha, bila sahabat ni tuan-tuan, inilah sahabat yang paling baik. Jadikan Quran sebagai sahabat. Dan orang yang baik, pasti akan menjaga maruah sahabat dia. Baik, yang kesembilan, orang yang baik, perwatakan yang baik, pasti akan melayani tetamu yang datang rumah. Tuan-tuan, tetamu mai rumah ni merupakan rahmat dan ujian. Tuan-tuan, kalau kita ni duk kata kita kuat iman, kita orang baik, tengok layan tetamu macam mana. Bila nak balik tau dia ni? Buat tengah nak lena ni. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Bala apa main lagi rumah aku ni? Aku baru nak tarik bantai. Tu, sebab tetamu. Malahan yang lebih dahsyat lagi punya tak hidung masin. Kan yang saya pernah cerita kalau kawasan saya di kepala batas sepampak matang buluh tu ada hak jenis jual kain kain tu. Kain kemboja apa semua tu duk main. Nak beli kain lah, nak beli baju tak? Tak pun kadang-kadang main minta buka sekolah tafiz ke sumbangan untuk apa-apa. Sampai-sampai rumah, oh ni dah main dah minggu lepas. Walau tak main lagi pun. Tu punya perangai nak layan tamu. Dah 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 damai dah damai dah dah damai damai damai. Halau lagu tu. Kadang-kadang kawan tu meminta awak minta ayak. Tuan, cik ada ayak, main segelas ayak. Oh, rumah ni ayak habis. Kalau dia kata ayak habis 10 bulan 1 tak apa juga kan. 10 bulan 1 sampai 14 bulan 1 ni kan kita tak ada ayak. Ni tengah ada ayak, ada ada elok kat ke rumah. Kedekut punya pasal, Stres tetamu mai punya pasal. Ayak tak ada, ayak tak ada. Belik, belik, belik. Tuan-tuan, hak orang lagu tu, tak usah dia mengaku diri yang baik. Clear? Ada pun yang ke-10 kata, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, orang yang baik, pasti akan ada malu dalam diri dia. Dan kata Sayyidatina Aisyah, malu itulah ketua kepada sembilan-sembilan yang tersebut. Daripada malulah kita akan benar cakap. Daripada ada sifat malulah kita akan jujur. Daripada malulah kita akan ada amanah. Daripada malulah tercetusnya beberapa cabang-cabang sifat-sifat baik yang lain. Clear? Tuan-tuan yang baik. Dan kita tengok lah ni muta akhir ini sifat malu dah kurang. Kalau di sekolah pun sama tuan-tuan. Sifat malu di kalangan anak murid dah hilang. Sifat malu di kalangan anak murid sesama mereka pun hilang, sesama guru pun hilang. Antara mereka dengan guru pun hilang. Tu yang viral video berkenaan dengan buat satu majlis panggil penceramah mai. Tiba-tiba penceramah tu ajak buat pick-up line. Nan pick-up line orang mudah panggil bahasa lain ni. Pick-up line lah orang dulu-dulu panggil apa? Ayat nak mengorat. Ha, tu, senang. Ayat nak mengorat, ajak tu pula. Kenapa A jauh pada Z, apa macam-macam lah. tu ha. sebetulnya kenapa X dan Y, sebab mereka duduk sebelah-sebelah, sebab tu jantina ambil gen X dan Y, sebab duduk sebelah-sebelah. Sopar kita. Ha, dia buat ayat lagu tu. Ni, bak ngorat ni tak payah dia buat ayat, orang tahu dah. Dah sungguh tuan-tuan. Tu. Nak habang benda lagu tu sekarang dididik dan dinormalisasikan di peringkat sekolah. Saya cerita ni sebab saya cikgu sekolah. So saya duduk dalam bidang sekolah pendidikan tak lama. Baru 13 tahun. Kan? 2024, 14 tahun. Jadi tuan-tuan, zaman awal-awal posting dulu tahun 2009, 2010 dulu. Beza dengan zaman dah. Depa punya, minta maaf cakap, mereka punya kurang hajak pun lain. Mereka punya tak malu pun lain. Dan paling ketara, minta maaf cakap tuan-tuan. Anak-anak lepas PKP. Sangat berbeza. Sebab apa? Dalam setahun tu, dalam setahun setengah tu, mereka memang main gadget sepuas-puas hati tanpa kawalan ibu dan ayah. Sebab tu video yang Abang Nal kita buat hari tu. Di TikTok. TikTok dia kalam ilmu studio. Tuan-tuan boleh buka TikTok kalam ilmu studio Abang Nal kita ni buat. Yang mana saya menceritakan situasi pelajar tahun 6 yang tak ada malu ni nak cerita kata. Boleh sembang dalam grup WhatsApp tuan-tuan. Dalam grup WhatsApp minta gamak lucah budak tajah 6. Tajah 6 saya sekolah rendah. Sekolah kebangsaan Sungai Puyu. Bukan sekolah kebangsaan Sungai Puyu nak cerita tak. Belamak macam tu. Tanyalah sekolah mana-mana. Mesti ada zaman sekarang. Malahan tak malu nak minta ajak VC waktu mandi. Buat video call, ajak video call waktu mandi. Minta gambar tak pakai tudung, boleh dah bagi gambar tak pakai tudung, duduk kat sekolah duk tengok hang pakai tudung. Hang pakai tudung segak, aku rasa kalau hang buka tudung lagi segak. Nampak? Tak malu. Yang peliknya nak abang tak malu. Perempuan tu pelayan. Tuan, tuan Jadi kita bagi didikan, bagi motivasi, bagi tazkirah dan sebagainya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan usaha kita yang sedikit ni, dapat kembali ke pangkat jalan. Sebab tu, bak malu ni tuan-tuan, jaga betul-betul. No? Anak-anak sekarang ni, minta maaf cakap tuan-tuan, minta maaf. Hak mana duk bagi telefon bimbit, gadget, seawal usia sekolah rendah. Minta maaf tuan-tuan cakap, tolong pantau, tolong pantau, tolong pantau. ...terutamanya waktu tuan-tuan Lena. Terutamanya waktu tuan-tuan Lena. Kalau dilihat... ...kronologi macam mana berlakunya... ...mereka punya perbualan tu... ...bermula kalau cek balik, siasat balik tuan-tuan... ...pasti bermula daripada keluarga, ibu dan ayah... ...yang buat tak tahu tu eh... ...mereka kawan dengan siapa... Mereka chatting dengan siapa. Apa yang mereka buat. Buat tak peduli tu eh makpak. Sebab tu tak pelik mereka boleh keluar lagu tu. Sebab tiada kawalan dan didikan. Jadi tuan-tuan. Maka bila hilang malu. Timbullah nafsu-nafsu yang buas seperti nafsu binatang. Tuan-tuan no? -tuan, oh, baik yang tu. Ada pun yang kelima. Bak malu ni jangan salah faham berkenaan dengan malu. Bukan kata malu ni malu yang semua tak boleh nak buat malu. Tak. Malu tu dia ada tempat dia. Jangan malu tak bertempat. Ada malu bertempat dia. Contoh dia jangan malu nak menyuarakan kebenaran. Eh malu lah. Contoh kes yang haruan makan anak seorang ibu tak mau cerita tak mau pi lapor dekat balai polis kata suami dia pergi rogol anak dia. Sebab apa? Malu. Malu nak cerita kebenaran. Malu nak tegakkan kebenaran. Malu nak membela nasib. Ha, yang tu tak kena. Jelah. Tang situ, tak malu pun tak apa. Jelah. Benda tu. Sebab apa? Benda lagu tu, benda yang kebenaran. Bukannya kita malu untuk menutup kebenaran. Clear? Nonton, baik dan mudah faham malu yang sebenarnya adalah malu yang membawa kepada perkara yang baik-baik malu yang membawa kepada perkara kemuliaan bukannya malu sebab nak merelakan dosa dan maksiat berterusan baik tu dan yang keenam hadis menerangkan bahawasanya malu akan menimbulkan kebajikan dan merupakan satu cabang daripada cabang-cabang iman kalau tak ada iman tak ada malu, kita akan buat ikut dan. Sebab tu tuan-tuan tengoklah. Minta maaf cakap, dua, tiga bulan kita tengok komen-komen dalam Facebook, komen-komen dalam media sosial, bila Tok Mufti buat keluar kalam, Ustaz-Ustaz buat keluar kalam, atau para ulama' buat keluar kalam, hak muka-muka tak malu ni, dia tiba lagi tu je. Kan baru kemarin, kemarin ke hari ni? Kemarin. Yang Mufti Pulau Pinang, mengeluarkan kenyataan tentang tak payah duk kalut berkenaan dengan Ashabul Kahfi. Tuan-tuan dapat tengok macam mana Tok Mufti kemarin bawa keluar satu kenyataan berkenaan dengan tak perlu nak apa kira macam kita ni duk bahai-bahai banyak sangat berkenaan dengan Ashabul Kahfi. Sedih tengok komen-komen tu. Sekarang lah ni orang tak malu nak tiba Tok Mufti. Tak malu lah. Orang tak malu nak tiba orang lama. Tak malu. Berasakan mereka kemah. Tambah-tambah yang berkaitan dengan sentimen politik. Oh cukup mau. Bak politik ni saja tuan-tuan kalau taksub melampau ni dia tak ada kira dah, dia langgar semua orang. Ha ulama ke, ha mufti ke, tak ada rasa malu. Kan betul eh. Tok mufti dan ulama itu bukan maksum betul eh. Tapi depa ada ilmu yang melebihi daripada kita. Kan depa ada ilmu yang lebih daripada kita. Dapat tahu kaedah kawaid. Kaedah-kaedah ka dalam fiqah semua dapat tahu. Kita ni mengaji pun, duk cari hadis pun, Taip kat Google je. Ya. Mereka boleh baca, mereka boleh sebut dalam kitab-kitab. Kan? Itu yang kita sebut tadi pada awal tu. Atta'amuru nanna sabil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlun al-kitab tu. Afala ta'qilun. Surat al-Baqarah. Kita nak cakap ke orang mudah. Tengok dari kita dulu. Sebab apa? Malu ni memang dia akan guide kita. Tu Nabi kata kalau tak malu ni idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau hangpa tak malu memang akan hangpa buat apa yang hangpa suka. Tak peduli dah. Dia rasa puas. Kan dia rasa puas. Yang tu. Baik. Contoh tidak adanya malu di dalam masyarakat hari ini. Dalam bab yang pertama dalam bab soal akidah melakukan pekerjaan yang syirik kepada Allah untuk mendapat sesuatu hajat ni pi jumpa kalau tuan-tuan minta maaf cakap tuan-tuan kadang-kadang ada orang pi promote di belah Tanjung kalau kita pi Tanjung sebelum nak sampai waterfall tu ada satu kuil kecil India Hindu Hindu pasal nak kat depan hotel waterfall eh betul ke ha, hotel waterfall ada yang pi promote suruh kalau kereta baru keluar kedai ni pi cuci basuh situ minta berkat kat situ. Tuan-tuan, perkara tu syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa dia boleh promote tak malu. Tak malu. Tambah-tambah lagi berkenaan dengan makan. Dan makan minum tak malu dah tak kira dah. Kedai ni terang-terang kata kami tidak ada sijil halal dan kami tidak pernah berniat untuk memohon untuk mendapatkan sijil halal orang kita langgar sebab tu langgar sebab tu bab makan pun kita dah kalah tu dal dalam duk kata tu tu pun nak hak jenis lagu tu nak tembak tok mufti pun bab makan halal haram tayiban pun hendak kalah dah tu pun nak tibai orang tentu halah tentu sebab apa semua madu berkaitan dengan nak ibadah dak ada pula kata aku tak puasa tak malu Kan? Tak puasa, tak puasa, tak malu tunjuk kat orang. Ambil gambar parsi hitam pukul 12 tengah hari bulan Ramadan nanti start mula mulai 12 hari bulan 3 insyaAllah. 12 hari bulan 3 dia contoh mai hari 13 bulan 3 dia ambil gambar parsi hitam. Antang gambar bubuh sempoi. Tak malu. Hak jenis lagu ni tak malu dalam ibadah. Banyaklah ni orang melakukan dosa tapi tak malu dengan dosa yang depa lakukan. Tak banyak lagi. Tak, jauh lagi tuan-tuan ni. Ah, ha, tuan-tuan pi keluar ni pi masuk dekat Sunway. Cute. Anak saya kata bila cute tu nak siap. Anak anak saya dia suka main Rubik Cube. Rubik, Rubik Cube dia suka main kalau kala sama semua. Yang tu tak siap-siap pun baba. Memang takkan siap tu. Tuan-tuan tengok dalam tu berapa ramai yang couple-couple yang bukan mahram. Senang couple-couple yang tak nikah lagi lah. Mudah bayar kita. Berapa ramai hak dalam tu yang tak malu pi tengok wayang, pegang tangan, tak malu semua tu. Kalau depa ada malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ada depa buat lagu tu, tak buat. Sebab depa tiada rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita patah lagi. Dengan Allah pun tak malu dengan kita langat lagu tu je. Pegang tangan laki perempuan yang bukan mahram masuk tengok panggung wayang duduk dalam keadaan gelap lagu tu Ustaz kita nak kan berhibur tak boleh. Hibur memang boleh. Tapi tengok cara hang berhibur. Dah duduk sebelah perempuan yang bukan mahram hang berpegang tangan. Adakah itu hiburan yang dibenarkan? Logik akal pun kita boleh fikir dah benda tu. Tapi bila dah tak ada rasa malu. Malahan ada yang tak malu. Tinggal semayang terang-terang. Tinggal semayang terang-terang. Contoh. Tengok wayang. Minta maaf cakap tuan-tuan. Movie start pukul tujuh. Movie start pukul 8 tujuh petang. Ni ramai duk beratok ni. Tunggu nak masuk orang Islam kita. Tunggu nak masuk movie start pukul tujuh. Cerita dua jam. Kalau pukul tujuh, start cerita lebih kurang tujuh sepuluh. Ada yang masuk duduk terus. Movie dua jam habis pukul apa? Pukul sembilan. Maghrib macam mana? Tak malu pun. Beratok tak malu masuk panggung wayang. Minta maaf cakap tuan-tuan. Bila kita dah menormalisasikan dosa, benda tu dah nampak biasa. Walhal terang-terang mereka melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Walhal perkara itu perkara tiang agama. Imaduddin. Sedangkan orang yang semayang pun Allah kata apa? Celaka. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Celakalah orang yang semayang yang semayang dalam keadaan lalai iaitu melengah-lengahkan semayang tiba-tiba tak malu beratok masuk tak semayang tarikh dengan alasan tak apa saya keluar qada ha, nampak guna alasan tu tak malu dengan Allah dan tuan maka jagalah malu malu itu merupakan satu cabang daripada kesempurnaan iman kalau tak ada malu tak usah mengaku diri itu beriman kepada Allah Kan tu malu dia asas didikan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajak kepada kita dan Nabi sebut macam tadi saya sebut banyak kali idza lam tastahi fasna syita kalau hampa tak ada rasa malu ikut sukalah hampa nak buat apa yang tu maka hadirkan diri malu dalam diri terutamanya kaum muslimat jagalah malu kita tengok mutakhir ni dengan tak malunya peluk artis tak malunya berjoget, sakan dan sebagainya. Ingat semua benda yang kita lakukan atas muka bumi pasti akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan jadi orang menyesal. Dia nak menyesal waktu bila? Waktu mati. Tuan-tuan, mudah-mudahan kita waktu kita dijemput oleh Allah bukanlah hari penyesalan kita. Wallahu taala alam. Kita berhenti dekat ni tuan-tuan. Yang tu. Baik muslimin muslimat rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi malam ini Malam ini kita dihadiri ada sahabat saya Ustaz Muhammad Abu Qatadah bin Dr. Rosli Al-Hafiz ada di belakang yang mana beliau uh, mewakili pihak pentadbiran sekolah, maktab, wanjah, jalan telaga yang berterus Beliau ada kat belakang tengah duduk sembang dengan orang tu uh, Pakai baju hijau, lebih hitam Tuan-tuan kalau tertera di pintu-pintu masuk dan keluar tuan-tuan ada tabung wakaf untuk pembelian tanah yang mana sekarang uh, nak kutip macam bulan lepas kita sentuh bulan lepas alhamdulillah tuan-tuan hasil usaha tuan-tuan juga uh, berjaya uh, memberi deposit yang diminta 50% 50% yang diminta oleh owner kepada tuan tanah tersebut alhamdulillah sekarang nak bagi cukup baki 1.7 juta kita dah lunaskan mereka dah lunaskan uh, 60% daripada kutipan jadi tuan-tuan yang mana berhajat untuk membantu pihak pentadbiran sekolah Maktab Wanjah Jalan Telaga Ayak satu-satunya sekolah agama di Bagan. Kalau pergi Bagan tu satu-satunya sekolah agama lah. Nasi kandak banyak tapi sekolah agama satu je. Tuan-tuan kalau yang mana berhajat, kalau tuan-tuan nak tahu mudah tak mudah, tuan-tuan pi Jalan Telaga Ayak, Masjid Abdul Qadir, sekolah tu dalam kawasan masjid tu. Ha, dan ni nak bina, nak beli tanah di belakang, nak bina blok akademik, untuk menampung kelas yang sekarang ada kelas yang menumpang masjid. Pak tuan-tuan P memang ada kelas dewan yang mereka tumpang masjid. Jadi nak buat blok akademik yang baru, tanah itu saja, tanah saja bernilai 1.7 juta. Jadi sekarang dalam usaha nak melunaskan tanah kemudian akan untuk nak cari dana untuk bina pula bangunan akademik yang telah diluluskan oleh Jabatan Agama Islam dengan nombor siri 01946 yang diberi cadangan sendiri oleh Uh, mantan timbalan ketua menteri satu kita Datuk IR Zakiuddin dia yang bagi cadangan untuk buka uh, wakaf pembelian ini untuk menjayakan has, uh, usaha untuk beli tanah kemudian buat blok akademik yang baru tuan-tuan yang mana berhajat untuk sumbang wakaf zakat sedekah ataupun infak tuan-tuan boleh masukkan dalam tabung yang ada di setiap pintu keluar tuan-tuan yang tertulis wakaf pembelian tanah depan ada, kiri kanan semua ada. Ataupun tuan-tuan nak jumpa sendiri Ustaz Abu Qatadah pun ada di belakang. Yang pakai baju hijau, kepiah lebay warna hitam. Tuan -tuan. Dan suka saya maklum. Suka saya maklum tuan-tuan. Apa yang saya hebahkan ini, tidak ada paksaan. No? Tidak ada paksaan. Tidak ada paksaan. Takut tuan-tuan buat, duduk, buat muka cengih kat saya. tu yang saya takut tu. Kan buat muka cengih tu tarik-tarik muka, duduk angkat kening, kot kening. Tak ada paksaan tuan-tuan. Tuan-tuan yang mana Berhajat falyatafaddal. Kalau tak mampu nak sumbang, doakan untuk uh, Allah Taala permudahkan urusan mereka. Wallahu taala alam. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma jannibna min munkaratil wal a'mal wal ahwa wal Allahumma arina al-haqqa haqqan wa rizqna ittiba'ah wa arinal al-batila batilan wa rizqna ijtinabah. Ya Allah ya Tuhan kami kaulah yang maha berkuasa. Jauhkanlah kami ya Allah daripada keburukan perangai, daripada keburukan amalan, daripada keburukan hawa nafsu yang doa kami buat jahat, daripada keburukan dan bahayanya penyakit-penyakit yang ada di atas muka bumi ini ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kaulah pemilik sekalian alam ini kaulah yang memegang nyawa-nyawa kami ya Allah ya Allah tunjukkan kepada kami yang benar itu benar rezekikan kepada kami agar kami semua melalui jalan yang benar itu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kaulah yang maha berkuasa tunjukkanlah kepada kami ya Allah yang jahat itu jahat yang batil itu batil yang zalim itu zalim Jauhkanlah kami, Ya Allah, daripada melalui jalan yang salah, jahat, zalim dan batil itu, Ya Allah. Allahumma surid islam wal muslimina wal mujahidina wal mustad'afina fi falastin khususan fi Gaza wa fi kulli makan wa fi kulli zaman Rabbana alika tawakkalna wa ilaika anabna wa al almasir Rabbana atina fi dunya hasanah fi al-akhirat hasanah wa qina azab nar Ya Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang Kurniakanlah seluruh kebaikan di dunia ini kepada kami Ya Allah Kurniakanlah jual seluruh kebaikan di akhirat sana nanti kami kepada kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu ya Allah, masukkanlah kami dan seluruh ahli keluarga kami ke dalam syurga-Mu ya Allah. Kami minta sangat-sangat kepada-Mu ya Allah, kami merayu kepada-Mu ya Allah. Kami mohon kepada-Mu ya Allah, jauhkanlah kami, lindungilah kami dan seluruh ahli keluarga kami daripada diazab oleh sesaan api neraka-Mu ya Allah. Terimalah doa kami. Terimalah pembacaan kami pada malam ini. Terimalah atikaf kami. Terimalah sedekah dan wakaf kami, Ya Allah. Terimalah jua hajat kami, Ya Allah. Wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in rabbil alamin. wa wa lakum. warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.